Tahun baru 2022 di Kazakhstan bermula dengan protes kenaikan harga gas cecair petroleum LPG sehingga dua kali ganda di bandar Zanozen dan Aktau yang terletak di wilayah Mangistau bahagian barat Kazakhstan juga merupakan kawasan utama pengeluaran minyak. 10 tahun yang lepas iaitu pada 16 Disember 2011, di bandar Zanozen ini juga berlaku peristiwa hitam di mana pihak berkuasa telah menembak mati 17 penunjuk perasaan yang meminta kenaikan gaji dan persekitaran kerja yang lebih selamat. Protes tahun 2022 ini pula merebak dengan pantas ke seluruh negara dan pada empat hari bulan, bandar terbesar yang juga bekas ibu negara Kazakhstan iaitu Almaty berlaku pertempuran sengit antara polis dan penunjuk perasaan di mana polis telah menggunakan bom gegaran dan gas pemedih mata. Pada 7 Januari, Presiden Kazakhstan Tokayev mengarahkan pihak keselamatan untuk menembak tanpa amaran kepada peserta demonstrasi yang dilihat bertindak semakin ganas. Anggota tentera Rusia juga dipanggil oleh Presiden Tokayev untuk membantu meleraikan keganasan yang dituduh didalangi oleh kumpulan pelampau serta penyokong Presiden sebelum ini. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana bermulanya kemarahan rakyat kepada kerajaan di Kazakhstan sehingga menyebabkan protes bertukar ganas. Teruskan menonton! Geografi Kazakhstan Kazakhstan adalah sebuah negara yang dikelilingi oleh daratan sepenuhnya dan bersempadanan dengan Rusia di utara, China di timur, Rizistan, Uzbekistan, Laut Aral dan Turkmenistan di selatan dan Laut Kaspia di barat. Ibu negara sejak 2019 dipanggil Nur Sultan terletak di bahagian utara Kazakhstan diambil sebenar nama bekas presiden Nur Sultan Nazarbayev menggantikan nama Astana sebelum ini. Dengan keluasan 2.7 juta kilometer persegi iaitu lebih besar dibandingkan dengan Eropah Barat Kazakhstan adalah sangat kaya dengan sumber mineral iaitu mempunyai 3% simpanan minyak mentah dunia atau bersamaan 30 bilion tong. Dengan kekayaan hasil sumber negara, Kazakhstan adalah negara bekas kesatuan Soviet yang pertama berjaya membayar hutang IMF pada tahun 2000 iaitu 7 tahun lebih awal. Kazakhstan merdeka setelah kesatuan Soviet tumbang pada tahun 1991. Kazakhstan mempunyai populasi yang pelbagai etnik seperti Kazakhs, Rusia, Uzbek, Ukraine, Chechen dan lain-lain. 70% rakyat beragama Islam dan mereka ini pernah ditindas semasa di bawah komunis. Rusia banyak mempengaruhi budaya, bahasa dan kesastraan di Kazakhstan. Ketika ini, rakyat Kazakhstan turut mempunyai masalah dalam membina kesatuan identiti kebangsaan, mempelbagaikan ekonomi selain pengeluaran minyak dan sisa peninggalan dari kesatuan Soviet seperti ujian nuklear dan bahan toksik. Negara Kazakhstan ialah berstruktur seperti republik iaitu dipimpin oleh presiden yang akan memilih perdana menteri dan timbalan perdana menteri. Walaupun secara teori, presiden hanya boleh memerintah selama 2 penggal. Presiden yang pertama, Nazarbayev, berkuasa hampir 30 tahun di mana beliau hanya meletakkan jawatan pada tahun 2019 ketika berumur 78 tahun dan memilih Tokayev untuk menggantikannya. Namun, Nazarbayev mengekalkan jawatan dalam Majlis Keselamatan Negara dan masih membuat keputusan penting dalam polisi dalam dan luar negara. Masalah ekonomi dan inflasi. Kazakhstan mempunyai sistem ekonomi campuran, iaitu kebebasan penyertaan syarikat swasta dalam pelan ekonomi dan regulasi oleh kerajaan bekas Presiden Nazarbayev memulakan idea penubuhan Persatuan Ekonomi Euro-Asia EEU yang ditubuhkan pada 1 Januari 2015 bersama-sama empat negara bekas kesatuan Soviet iaitu Rusia, Belarus, Kyrgyzstan dan Armenia. Ahli EEU mempunyai kelebihan dalam membina pelbagai kerjasama seperti ekonomi, tenaga nuklear, tenaga boleh diperbaharui, pemeliharaan alam sekitar, kesihatan, angkasa lepas, pelancongan dan sukan. 55 negara ahli kesatuan ini mempunyai perbezaan besar dalam bilangan populasi, kekuatan ekonomi dan keluasan negara. Negara Rusia adalah 574 kali ganda lebih luas dari Armenia dan KDNK Rusia pula 170 kali ganda dari Armenia. Walaupun digabungkan empat negara ahli EEU masih belum dapat mengalahkan KDNK Rusia yang enam kali ganda lebih besar. Ini menunjukkan Rusia mempunyai dominan terhadap negara-negara EEU yang lain. Kazakhstan menikmati pertumbuhan ekonomi pada tahun 2000 apabila harga minyak naik dan kemudian ekonomi mula menurun pada tahun 2013. Selepas itu, masa hadapan ekonomi negara tersebut akan lebih banyak bergantung kepada pembangunan infrastruktur dan perdagangan serantau. Kazakhstan mahu menjadi pusat perniagaan dan transit terbesar di Asia Tengah menghubungkan Eropah dan Asia dengan projek mega negara China iaitu One Belt One Road. Sejak nilai KDNK yang menurun pada tahun 2014 Kazakhstan mempunyai masalah untuk membangunkan kembali ekonomi kerana terlalu banyak bergantung kepada harga komoditi minyak. Pembelanjaan isi rumah menurun dengan nilai mata wang yang semakin menyusut pada tahun 2016 dan kadar inflasi meningkat 14.6%. Purata pendapatan rakyat juga menurun 0.9% dan kadar kemiskinan penduduk iaitu dengan pendapatan harian kurang 5 US dollar sehari meningkat 19.8%. Protes dan keganasan dalam cuaca sejuk membeku, protes aman kerana kenaikan harga minyak yang berlaku di bandar Zhanozen pada 2 Januari telah bertukar menjadi ganas dalam sekelip mata dan merebak ke bandar paling padat penduduk iaitu Almaty. Penunjuk perasaan mula meminta perubahan politik dilakukan, pilihan raya diadakan dan pemimpin kerajaan meletak jawatan pada malam hari Selasa, 4 Januari. Kira-kira 5,000 orang penunjuk perasaan berkumpul di bandar Almaty dan polis menggunakan tembakan gas pemudih mata untuk meleraikan kumpulan penunjuk perasaan yang bersenjatakan batu. Penunjuk perasaan bertindak ganas mencederakan pasukan keselamatan dan berjaya merampas kelengkapan polis mula memasuki bangunan pentadbiran kerajaan di Almaty pada hari keempat 5 Januari dan membakar pejabat Datuk Bandar serta kediaman Presiden. Kerajaan menutup internet di seluruh negara dengan alasan untuk meredakan ketegangan walaupun ia dianggap tindakan menyekat kebebasan rakyat dan menghalang keadaan sebenar dilaporkan. Kemudian pada 7 Januari, Presiden Tokayev membuat kenyataan memberi arahan bunuh tanpa amaran kepada penunjuk perasaan yang bertindak ganas tanpa mempedulikan permintaan pihak antarabangsa untuk mengadakan rundingan aman. Pelibatan Rusia dan CSTO pada malam 5 Januari, Presiden Tokayev telah meminta bantuan pihak kolektif Security Treaty Organization CSTO yang disertai Rusia serta bekas negara kesatuan Soviet dihantar masuk ke Gazasan dengan cepat. Krisis ini juga menunjukkan ketidakcekapan koordinasi agensi kerajaan kerana terdapat pegawai penting yang berada di luar negara sempena tahun baru dan masih bercuti. Presiden Tokayev juga mungkin merasakan kurang sokongan dari pentadbiran kerajaan, agensi penting keselamatan negara yang tidak cekap dan tidak mampu bertahan jika rusuhan semakin teruk. Meminta bantuan luar untuk masalah dalaman negara juga adalah sesuatu yang sangat berisiko. Setelah lebih seminggu berada di Kazakhstan dan situasi yang semakin pulih, pihak CSTO mula berundur dan kebanyakan rakyat Kazakhstan tidak menyukai kehadiran Rusia. Rusia juga telah mendapat kelebihan dalam polisi luar negara dengan dilihat sebagai jiran yang membantu Kazakhstan dengan pantas dan memberi gambaran bahawa hanya Rusia mampu memulihkan keamanan di negara-negara di Asia Tengah. Kesimpulannya, sistem demokrasi akan cuba dipukuhkan semasa krisis. Begitu juga pemimpin bercirikan diktator akan mencari peluang yang ada. Negara-negara bekas kesatuan Soviet mempunyai kuasa pemimpin yang sangat dominan dan reformasi jarang berjaya walaupun setelah kebangkitan rakyat seperti yang dilihat sekarang. Nazarbayev dan Tokayev kedua-duanya dianggap tidak mendengar suara rakyat. Rakyat hanya dapat bernafas lega sehingga kepentingan rakyat diambil serius oleh kerajaan yang transparan, adil dan boleh dipercayai. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.